pimpinan yang hadir di semua peringkat kepada tuan-tuan dan puan-puan dan saya tidak lupakan hormat ustaz Zakwan yang berada di bawah kemah sahabat kami Adun Tahan yang sudi datang dengar ceramah kita pada malam ini yang berbaju hijau ke kuning tu orang lebihlah tuan-tuan pada seluruh hadirin hadirat sekalian Tuan-tuan dan puan-puan, bila pelan raya kecil ini, Rakyat dia rakyat jadi untung dan rakyat jadi senang sekejap. Rakyat jadi mewah sekejap. Sebab apa? Sebab apa benda yang rakyat minta semua boleh dapat. Kadang-kadang ada benda yang kita tak minta pun kita dapat, tuan-tuan. Waktu inilah tuan-tuan akan tengok berbagai perkara turun turun di kawasan pelari kecil ini. Rakyat dah menang di sini bagi saya dah menang. Dah menang sebab semua menteri-menteri turun. Hari ni pun timbalan perdana menteri turun. Helikopter hari ni tuan-tuan berlegar di kawasan pelanggan ni. Eh, daripada pagi tadi penuh kereta-kereta mewah masuk, berduyun masuk ke kawasan kampung, masuk ke Felda Felda. Janji bulan dan bintang berdekaiak ni tak putus-putus. Untunglah orang kampung. Maksudnya PRK ni memang meriah. Tapi tuan-tuan ketahuilah bila habis PRK Biasanya tuan-tuan rakyat akan kembali hidup seperti biasa. Mereka tidak akan datang lagi ke sini untuk terus menyantuni kita. Dan mereka akan lupakan kita tetapi ketika itu kita harapkan wakil rakyat yang dipilih itulah yang akan berkhidmat untuk rakyat di Dun Pelangai ini dan beliau ialah insya Allah Cikgu Kasim yang kita calonkan sebagai calon Perikatan Nasional di Dun Pelangai ini insya Allah. Tuan-tuan, saya teringat di negeri saya di Sungai Siput. Saya duduk di Tambun tuan-tuan. Tambun ni Parlimen Tambun, sebelah Parlimen Tambun, Parlimen Sungai Siput. Don saya ni don dalam Parlimen Tambun. Parlimen Tambun Parlimen PMX dalam Parlimen Tambun ada don yang Perikatan Nasional menang iaitu don Manjui, don yang saya jadi wakil rakyat ketika ini tuan-tuan. Dan kita menang di situ alhamdulillah. Ada satu cerita di don sebelah, di parlimen sebelah, di parlimen Sungai Siput, satu ketika dulu, berlaku pilihan raya. Ramalah ah, menteri-menteri turun. Ada seorang menteri itu dibuat pengumuman. Dia kata nanti kita akan buat jambatan-jambatan, kita akan buat lebuh raya, kita akan buat jalan raya di kampung kita ini. Waktu tu orang kampung ada seorang pak cik ni bangun tuan-tuan dan perempuan. Dia bangun dia angkat tangan dia kata eh wabi menteri macam mana nak buat jambatan? Kampung kita ni sungai pun tak ada. Dia kata tak apa, kalau macam tu, kita korek sungai, kita buat sungai di kampung ni tuan-tuan. Ha, tuan-tuan, cuba bayangkan. PRK ni, pelan raya ni tuan-tuan, tuan-tuan minta sungai pun, insya Allah boleh dapat. Tuan-tuan ada -tuan, minta sungai ke tak ada tuan-tuan? Tuan-tuan cuba minta sungai, boleh dapat. Hanya berlaku dalam pelari kecil saja. Saya ingat kisah tersebut. Orang kampung bangun kata, macam mana nak buat jambatan, Datuk Zuri? Macam mana mau buat jambatan? Sungai kita ni, kampung kita ni sungai pun tak ada. Dia kata, tak apa. Kalau macam tu, esok kita buat sungai di sini, tuan-tuan. Ha, esok dia nak korek sungai. Tuan-tuan, itu janji-janji pilihan raya. Sebab itulah saya nak sedarkan kita semua supaya kita faham. Perkara ni biasa. Lagi seminggu lagi kita akan dengar berbagai janji-janji yang diturunkan oleh mereka untuk rakyat di Dun Pelangai ini. Tuan-tuan, saya pun rasa terkilan sebagai orang muda. Bila mana saya mendengar Menteri Besar Pahang ini menyatakan kepada anak-anak muda, pemuda-pemuda, pengundi-pengundi muda yang tidak menyokong mereka, jangan balik mengundilah kurang lebih begitu. Eh satu orang kata satu hinaan kepada anak muda tuan-tuan. Satu penghinaan terhadap sistem demokrasi dalam negara kita. Tuan-tuan, bagi saya seorang menteri besar tak tak elok cakap macam tu kepada pengundi-pengundi muda. Pengundi muda tuan-tuan, mereka ada hak untuk mengundi. Sebab itulah saya menyuruh kepada pengundi-pengundi muda, kepada anak-anak muda, baliklah mengundi seramai mungkin pada hari Sabtu ini. Berikan undi anda semua kepada calon Perikatan Nasional Insya Allah. Boleh kita tak tonton selain? Bagi tahu kepada anak-anak kita, kepada cucu-cucu kita, kena balik mengundi PN pada hari Sabtu ini Insya Allah. Tuan-tuan dan perempuan, sebab itulah hari ini tuan-tuan, kalau kita tengok, Sebenarnya kalau tengok Pahang sendiri kawasan-kawasan bandar ni kebanyakannya telah dimenangi oleh Perikatan Nasional. Tonton tengok Raub. eh parlimen Raub Perikatan Nasional menang. Tonton tengok parlimen mana lagi? Pahang mana lagi? Maran dimenangi oleh Perikatan Nasional. Kuantan dimenangi oleh Perikatan Nasional. Lagi? Kuala Kuala Krau dimenangi oleh Perikatan Nasional. Rompin dimenangi oleh Perikatan Nasional. Semua kawasan-kawasan parlimen-parlimen besar ni dimenangi oleh Perikatan Nasional. Termasuklah don-don di Pahang ni Alhamdulillah sebagian besar dimenangi oleh Perikatan Nasional. Maka tuan-tuan dan perempuan hari ni kita nak beritahu kepada rakyat yang sebenarnya PN Perikatan Nasional ini dah menang banyak kursi parlimen dan juga kursi-kursi don. Sebab itulah tuan-tuan, hari ini sokongan kepada Perikatan Nasional semakin kuat. Hari ini juga saya dapat maklumat pada siang hari tadi, kurang lebih 30 orang ahli baru yang telah menyertai PAS di Cemomoy, kampung Cemomoy. Kampung Cemomoy ini kampung tradisi dalam dun Pelangai ini Alhamdulillah tuan-tuan. Kampung tu kampung tradisi yang hari ini telah pun banyak orang-orang di kampung tersebut daripada orang-orang dulunya orang Amno bersama dengan PAS hari ini dan PN hari ini dia orang serahkan borang kalau lebih 30 borang ahli untuk bersama dengan perjuangan ini alhamdulillah tuan-tuan. Tuan-tuan syukur banyak kepada Allah Taala tuan-tuan kita tidak kalah. Kita sedang menang sikit demi sikit Allah, sedang, Allah telah membantu kita ketika ini. Sebab tu saya sangat yakin insya-Allah saya sangat optimis. Dengan sikit lagi kerja semua ada MCA dan juga ada MIC. Tiga parti lama dalam negara kita, tuan-tuan. Dan waktu itu PAS bergerak sebagai sebuah perjuangan dan kita straight fighter berlawan berdepan dengan BN dalam setiap kali perlahan raya, tuan-tuan. Cuma bila mana Allah uji kita dengan dengan peristiwa 13 Mei 1969 ketika itu waktu itu berlaku perbincangan antara pemimpin PAS dan juga pemimpin UMNO ketika itu berbincang bagaimana kita nak selamatkan negara ini. Bagaimana kita nak satukan balik orang Melayu kita Bagaimana nak satukan umat ini Maka tuan-tuan PAS terbuka Kalau bincang nak satukan umat Bincang untuk satukan orang Melayu Nak satukan orang kata kekuatan kita Nak jaga agama dan bangsa kita Nak jaga keharmonian, kestabilan negara ini Kita boleh pakai elok-elok ingat waktu tersebut Pimpinan PAS bertemu dengan pimpinan UMNO Ketika itu zaman kepimpinan Tun Razak Eh tuan-tuan kalau ingat kisah ini dan Tuan Razak ni terkenal dengan satu kata-kata. Beliau kepada orang-orang amno -orang satu hari nanti bila mana amno tidak lagi diterima. Satu hari nanti bila sampai waktunya bila mana amno telah ditolak oleh rakyat. Maka ketika itu kita ada pas tempat untuk kita bernaung, tempat untuk kita berpaut tuan-tuan. Satu hari nanti mungkin amno akan ditolak oleh rakyat Malaysia. Satu hari ini, satu hari nanti mungkin amno akan akan orang kata akan menjadi sebuah parti yang kecil Orang, orang Melayu tidak lagi bersama dengan UMNO ketika itu tuan-tuan. Kita ada PAS dan PAS akan menjadi tempat untuk kita berpaut. PAS tempat untuk orang Melayu menumpang teduh. PAS tempat untuk orang Melayu bersama ketika itu untuk sama-sama menjaga agama dan bangsa ini tuan-tuan. Kita pun tak terbayangkan tuan-tuan. 30-40 tahun akan datang supaya itu berlaku apa yang berlaku pada hari ini. Tuan-tuan, rakan-rakan UMNO tidak boleh mendabik dada ketika ini. Rakan-rakan UMNO tidak lagi boleh mendabik dada ketika ini tuan-tuan. Kita kena sedar hari ini rakyat sudah mula menolak UMNO sedikit demi sedikit. Orang muda hari ini tuan-tuan mereka telah membuktikan satu perubahan yang besar. Orang muda bagi satu sokongan yang padu kepada Perikatan Nasional pada hari ini tuan-tuan. Rata-rata undi anak muda solid kepada Perikatan Nasional. Tuan-tuan rakan saya yang berhormat Sa'afnan, Afnan. Beliau menang di Parlimen Al-Ustaz dengan jumlah undi yang beliau terima 37,486 undi dan majoriti sebanyak 9,931 undi. Ini yang saya dapat daripada data lah betul ke? Yang Berhormat sahab 9,931 undi. Ahli Parlimen al tuan-tuan tak pernah dalam sejarah di al dimenangi oleh kursi eh, orang Melayu Islam kita. Dan pada kali ini, yang Berhormat Afnan kita, telah menang di kursi tersebut dengan majoriti yang sangat-sangat besar. Yang berhormat, sahabat saya, Zerah Wan Faisal juga, tuan-tuan, menang di Parlimen Macang. Mendapat undi 35,603 undi. Majoriti 10,154 undi, tuan-tuan sekalian. -tuan. Betul, Majoriti 10,000 lebih di Parlimen Macang. Tuan-tuan, mereka mendapat sokongan yang padu daripada rakyat dan sebagai besar semua itu datang daripada anak-anak muda kita yang menyokong Perikatan Nasional. Dan pada hari ini saya kena percaya anak-anak muda di Don pelanggan ini mereka juga akan membuktikan membuktikan kemampuan dan juga kesungguhan mereka untuk memastikan PN Perikatan Nasional menang di Don ini dan insya-Allah tentang perkara itu akan terbukti pada hari Sabtu ini insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebab itulah tuan-tuan seingat ketika itu bila mana pesanan Tun Razak ini menjadi orang kata menjadi nyata pada hari ini. Hari ini tuan-tuan kita kena ingat apa yang kita nak bawa hari ini, apa yang Perikatan Nasional nak bawa, apa perjuangan kita nak bawa hari ini, kita nak menyatukan ummah seluruhnya. Kita nak tarik sekarang mungkin ummah ini tuan-tuan untuk bersama-sama dalam satu payung perjuangan untuk kita menjaga semula negara ini dengan baik. Untuk kita mengembalikan kedaulatan dan juga kestabilan negara ini dengan begitu sempurna dan ia ada kepada perikatan nasional. Tuan-tuan dan puan-puan sebab itulah tuan-tuan kita sebut tu terang di sini tuan-tuan. Kita bila mana kita berjanji kita pegang dengan janji kita. Bila mana kita bersahabat kita jaga betul-betul persahabatan tersebut. Saya masih ingat tuan-tuan kita waktu mana kita kuat satu, -satu ketika dulu bersama dalam gabungan yang sangat kuat. Saya teringat kita turun ke Cameron Highland tuan-tuan ketika itu. Waktu tu tuan-tuan PAS juga sudah pun siap dengan calon PAS. Bahkan calon kita tuan-tuan letak jawatan sebagai guru. Dia letak jawatan. Kerana kemungkinan besar akan bertanding di Parlimen Cameron Highland. Tapi disebabkan kepatuhan kepada jemaah. Patuh kepada arahan jemaah tuan-tuan. Kerana Cameron Highland kita nak bagi laluan kepada UMNO, kepada Barisan Nasional. Maka tuan-tuan ketika itu calon PAS tak bertanding kena hormat dengan keputusan parti. Disebabkan kawan kita ketika itu tuan-tuan, kita bagi BN bertanding dan kita menang di Parlimen Cameron Highland tuan-tuan. Orang PAS pakat turun belaka membantu kemenangan tersebut. Kemudian kita pergi ke Don Chini tuan-tuan, Don Chini dalam dalam Pahang juga. Don Chini kita tidak bertanding, kita bagi kawan kita bertanding tuan-tuan, mereka menang. Tuan-tuan, kita dokong perjuangan tersebut sebab apa? Sebab demi survival ummah, demi masa depan ummah. Demi negara yang tercinta, kita korbankan segala-galanya. Demi persahabatan ini. Tuan-tuan, mereka menang di dun sini. Kemudian kita pergi ke Tanjung Piai, ke Johor, tuan-tuan. Juga, masih lagi bukan dapat kepada kita. Kita bagi laluan kepada mereka. Kepada Barisan Nasional. Mereka bertanding, kita pun dokong, kita pun tolong. Kita buat apa yang boleh, seboleh mungkin, tuan-tuan. Akhirnya, BN menang di kursi tersebut, tuan-tuan. Eh, dan ketika itu kita juga turut gembira kerana kita tengok kekuatan ini semakin kuat. Tuan-tuan Allah uji lagi dengan pelara kecil di rantau. Jika mana tuan-tuan masih ingat. Negeri Sembilan. Tuan-tuan sekali lagi kita bagi laluan berarak rakan kita ketika itu. Untuk bertanding tak apalah. Kau mau bertanding lah. Kau mau lah. Dengan keputusan yang buat ni tak apa. Kau mau bertanding. Kami tolong. Tolong tuan-tuan akhirnya menang. Di duang tersebut. Nak sebut tuan-tuan kita sangat menjaga persahabatan ini. Tapi tuan-tuan, apa yang berlaku hari ini sebagai seorang anak muda, semilihan hari ini tuan-tuan sikit lagi ucapan saya pada malam ini, saya tengok kronologi, kronologi kisah politik negara kita ini tuan-tuan perlu dibaiki segera mungkin. Perlu kembali ke landasan yang sepatutnya. Tuan-tuan, hari ini beginilah, kurang lebih mudahnya begini tuan-tuan. Bila tengok balik kisah kronologi rakan-rakan kita tuan-tuan dalam pemerintah, dalam cerita bab kuasa ni tuan-tuan, saya tengok satu persatu depan mata kita berlaku. Tuan-tuan cuba tengok bagaimanakah eh bagaimana kesungguhan kita tuan-tuan bila mana kita nak selamatkan negara ini daripada ancaman bahaya daripada eh daripada berbagai pihak yang sedang berada dalam negara kita nak jaga kembali kerajaan ini dengan baik nak jaga keselamatan negara kita dengan baik tuan-tuan dan waktu tu tuan-tuan ancaman demi ancaman berlaku kepada negara kita tuan-tuan masih ingat ke kita pernah buat satu besar-besaran di dataran merdeka kita pernah berhimpun seramai mungkin eh puluhan ribu rumah kita berhimpun di himpunan ISAT. Kenapa tuan-tuan? Sebab kita dengar 22 bulan ketika itu berbagai perkara yang sangat menyesakkan dada dan jiwa kita. Dengan ISAT-nya tuan-tuan, dengan buku teks nak diubah silibusnya, dengan tulisan jawi di, diganggu, dengan agenda agama kita disekat, semua benda dibuat pada tempoh 22 bulan tersebut. Tuan-tuan tahulah apa yang DAP buat tuan-tuan. Tuan-tuan tak payah search, tak payah tengok apa yang pimpinan PAS cakap. Tak payah tengok apa yang pimpinan bersatu cakap. Tonton cek apa yang pimpinan Amno cakap tentang DAP ketika itu. Tonton tengok mereka ada dalil 10 dalil, 20 dalil kenapa kita tolak DAP? Kenapa kita kena lawan kerajaan ini? Kenapa kita kena sekat kuasa DAP ini, tuan-tuan? Berbagai masalah berlaku ketika itu, tuan-tuan. Kita pun semangat kita buat kerja zaman sama. Kita bangun bersama, kita bangkit bersama. Akhirnya dengan izin Allah taala, tuan-tuan, kita berjaya mengambil alih kerajaan ini. Tuan-tuan, bila mana Allah uji dengan kerajaan ini, Allah uji kita dengan sedikit kuasa ini, tuan-tuan, sikap kita, perangai yang kita dah mula berubah. Saya di Perak, tuan-tuan, di pada sesi yang lalu, tiga kali bertukar Menteri Besar. Di Perak, negeri saya, tiga kali bertukar Menteri Besar. Kerajaan Malaysia, tuan-tuan, tiga kali ke empat kali bertukar Perdana Menteri. Tuan-tuan, cuba bayangkan. Tuan Mahathir, turun, naik Tan Sri Yassin, eh elok kita tatbi negara Allah uji dengan Covid-19 dan tuan-tuan pun dengar yang sebut oleh Tuan Nazir tadi berbagai nesetih dan berbagai kebaikan yang yang diberikan oleh kerajaan kita ketika itu orang feda lagilah terasa bagaimanakah perjuangan Tan Sri dan juga pasukan Perikatan Nasional ketika itu dan pimpinan kerajaan pusat ini membantu orang feda menghapuskan hutang-hutang feda dan sebagainya tuan, tuan walaupun singkat masa kita tapi kita buat sebaik mungkin dengan kotak makanannya, bakul makanannya dengan berbagai skimnya, dengan berbagai pakej prihatinnya pada rakyat. Waktu tu tuan-tuan, kita rasa sentuhan rakyat yang sangat prihatin kepada kepada eh, kepada kepada rakyatnya. Rasa bagaimana prihatinnya kerajaan kepada rakyat ketika itu tuan-tuan. Kita pun pakat pimpin dengan baik dengan elok tuan-tuan. Allah uji dengan COVID-19, kita pun bersabar berdepan dengan satu susahan yang tak pernah kita lalui satu ketika dulu. Satu keadaan yang tak pernah mana-mana Perdana Menteri lalui sebelum ini. Tan Sri mengemudi negara ini dengan begitu baik, dibantu oleh pimpinan-pimpinan lain dalam kabinet PN di ketika itu. Tuan-tuan sekalian, bila mana dah agak stabil, berlaku sebanyak orang kata kekacauan. Berlaku eh, kacau ganggu dalam pentadbiran kerajaan. Tuan-tuan masih ingat persiwa bagaimana mereka cuba menjatuhkan Tan Sri ketika itu. Dan kelompok inilah yang sedang memerintah negara ketika ini. Tidak boleh kita nafikan tuan-tuan, terlalu jahat permainan ini. Terlalu licik Tuan-tuan, kita elok-elok boleh pakat tuan-tuan. Kalau kita pakat elok-elok tuan-tuan hari ini tuan-tuan. Kalau kita pakat jaga betul-betul kesepakatan dan juga perpaduan itu tuan-tuan. Hingga hari ini tuan-tuan boleh bayangkan apa yang berlaku kepada negara kita ketika ini. Tuan-tuan yang kita duduk semang dulu. Eh, no DAP, no ANO. Eh, yang kita duduk laungkan dulu. No DAP. Eh, kita tak boleh terima perjuangan negara sekolah yang dibawa oleh DAP. Kita tak boleh terima perjuangan Malaysia-Malaysian yang didukung oleh DAP tuan-tuan. Hari ini tuan-tuan kita korbankan semua kata-kata kita tersebut. Hari ini tuan-tuan kita korbankan apa yang telah diperjuangkan oleh datuk, nenek, moyang kita. Satu ketika dulu. Hari ini tuan-tuan laungan, eh, laungan eh, bumi ini, bumi kita, tanah ini, tanah kita. Eh, telah pun orang kata menjadi menjadi satu perkara yang dongeng kepada mereka pada hari ini. Tuan-tuan dan perempuan, saya ingat bagaimana mereka struggle untuk menjatuhkan Tan Sri ketika itu. Maka naiklah. Eh? Pemimpin yang disepakati oleh kita ketika itu adalah Datuk Sri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Tak apalah tuan-tuan, saya pun kita pun boleh bayangkan betapa jiwa besarnya Tan Sri ketika itu. Sebagai seorang Perdana Menteri, dia sangat berundur. Eh? Walaupun, di, walaupun diperlakukan sebegitu dahsyat oleh oleh rakan dia sendiri oleh rakan dalam dalam kerajaan sendiri tuan-tuan. Dia boleh berundur, dia bagi laluan kepada kepada orang lain untuk menjadi perdana menteri. Dan kita tak buat kacau, kita pun hormat dan kita pun sabar, kita pun telanlah dengan apa yang ada, kita sabar, kita telan dan kita kita bantu apa yang boleh. Akhirnya tuan-tuan dan pada sekalian, tuan-tuan naiklah Datuk Seri Ismail Sabri, dia pimpin negara kita, kita pun bangat bantu apa yang boleh tuan-tuan. Dan ketika itu kita dengar dah bunyi-bunyi pergolakan yang dahsyat eh daripada kelompok yang sama ni tuan-tuan hari inilah tuan-tuan yang tuan-tuan tengok ni yang dibuat kacau ni mereka ganggu itu ganggu sampai pentadbiran pun tak pun stabil akhirnya berlakulah pemberbaran parlimen kalau saya balik ungkit di Perak pula tuan-tuan saya tengok depan mata saya tuan-tuan kerana waktu tu saya bertugas dalam eh dalam dalam tim kerajaan negeri eh, etika mana waktu tu kerajaan Perak berjaya kita ambil alih daripada daripada pakatan harapan eh, waktu tu MB Perak Datuk Seri beja menjadi MB dan elok dia jadi MB tuan-tuan ketika dia jadi MB berlaku kacau ganggu yang saya sebutkan sebiji macam mana yang Tan rasa Rasai di berkat Putrajaya di berkat Federal dan ia juga berlaku di negeri saya negeri Perak ketika itu dan saya tengok bagaimanakah dijatuhkan depan mata eh depan kawan-kawan dan -kawan Zidan Dun dijatuhkan dengan dengan begitu dahsyat tak apalah kawan tu pun turun daripada kerusi menteri besar eh dan kita berundur bagi mereka jadi menteri besar kita bagi mereka jadi MB Eh, MB sekarang ni lah tuan-tuan. Jadi menteri besar. Tuan-tuan. Eh, dengan dokongan sokongan daripada semua ketiga itu, kita pun dokong tuan-tuan. Dokong lah. Kita pun pakai elok-elok. Kita buat kerja baik-baik. Tak apalah. Kamu nak jadi MB, jadilah MB. Yang penting jaga negeri ini dengan baik. Jangan bagi kuasa ni kepada orang lain. Jangan bagi kuasa ni kepada pihak lain. Jagalah kuasa yang ada ni untuk kita jaga negeri kita dengan baik. Untuk kita bantu orang-orang Melayu kita, orang Islam kita dan jaga semua bangsa dengan dengan adil. Kita boleh buat. Dan kita boleh lakukan dan kita boleh jalan dengan baik. Tidak ada masalah tuan-tuan. Tiba-tiba tuan-tuan ringkas ceritanya tuan-tuan. Bila habis PRU 15, tuan-tuan pun tahu apa yang berlaku. Kita pun jangka lepas pelan raya umur 15 ini tuan-tuan. Kita boleh pakat elok-elok. Boleh sepakat semula. Boleh bentuk kerajaan dengan baik. Kita boleh bincang baik-baik nak bentuk kerajaan tuan-tuan. Tapi dengan secepat mungkin. Eh, Kawan-kawan kita ini tuan-tuan mereka memilih untuk bersama dengan DAP. Mereka pilih untuk bersama dengan DAP dan hari ini tuan-tuan, tuan-tuan Kerjanya yang ada hari ini terbentuk disebabkan apa yang telah pun berlaku eh apa yang telah pun terjadi dan sebab itulah saya nak sebut kepada kita sebenarnya tuan-tuan kereta di peringkat perikatan nasional ini kita bersungguh-sungguh jika boleh kita nak jaga kerajaan ini dengan baik dan kita nak bawa yang terbaik untuk rakyat di masa depan negara kita tetapi tuan-tuan dan puan bila mana diuji oleh Allah sebegini tuan-tuan kita tidak akan pernah putus asa dan kita akan tetap terus berjuang dengan apa kadar sekalipun untuk memastikan akhirnya nanti insya-Allah kerajaan ini akan kembali beralih kepada kita insya-Allah. Boleh ke tidak tuan-tuan sekalian? Tuan-tuan dan puan sebagai penutup dalam ucapan saya pada malam ini ingin saya nyatakan di sini tuan-tuan tadi saya sebut dah tadi tentang bagaimana kejayaan yang dibuat oleh Tan Sri oleh zaman Perikatan Nasional waktu kita memerintah negara kita berjaya hapuskan hutang-hutang penerka feda, dan di sini kita ada tiga tiga buah felda. Tiga felda ke cikgu eh? Tiga felda tuan-tuan yang besar di kawasan kita. Tiga felda ni tentang kau lebih dekat 12,000 pengundi di tiga felda ni tuan-tuan. Saya yakin percaya orang felda sini masih lagi ingat apa yang telah dilakukan oleh Perikatan Nasional dan tuan-tuan setakat ini alhamdulillah pengundi-pengundi felda kita di seluruh negara setakat ini trend pengundi-pengundi felda ni tuan-tuan Eh, memang kali ini, Alhamdulillah, pengundi-pengundi di Felda memberikan sokongan yang sangat tinggi kepada Perikatan Nasional. Dan kali ini, tuan-tuan, kita kena lihat di Dun pelanggan ini, insyaAllah, tiga, tiga Felda di Dun pelanggan ini, insyaAllah, tuan-tuan, mudah-mudahan rakyat kita akan keluar seramai mungkin, berikan sokongan yang sangat kuat kepada PN pada hari Sabtu ini, insyaAllah, tuan-tuan. Kedua, tuan-tuan, isu tentang harga barang naik, tentang eh, tentang isu beras yang susah nak dijumpai, beras tempatan yang tuan-tuan yang tak ada di pasaran tuan-tuan. Ini ni semua benda yang saya kira menjadi bualan rakyat ketika ini. Dan tuan-tuan dan perempuan hari ini saya tengok orang-orang muda tuan-tuan macam saya ni. Anak-anak muda tuan-tuan macam kami ni tuan-tuan. Rata-rata anak-anak muda duduk di di luar daripada kawasan kampung mereka. Katalah anak-anak muda yang tinggal di Selangor, yang duduk di Kuala Lumpur, anak-anak muda yang yang tidak tinggal di kampung tuan-tuan. Mereka boleh survive, mereka boleh hidup seorang diri boleh tuan-tuan. Mereka boleh bekerja, dia orang boleh makan dengan apa yang ada tuan-tuan. Siapa anak muda ni macam mana jadi pun tuan-tuan, mereka boleh masih lagi boleh gagah bekerja. Masih lagi boleh cari rezeki. Kalau takkan nak lepas diri sini insya-Allah boleh. Tapi tuan-tuan anak muda tak boleh terima bila mana dia dapat panggilan daripada mak dan ayah dia di kampung. Beritahu yang sekarang ni mak ayah tengah susah. Yang sekarang ni ibu ayah sedang perit. Mak abah sedang payah sekarang ni. Harga barang naik. Beras pun susah nak jumpa sekarang ni tuan-tuan. Harga barang makin tuan-tuan. Dia tanda-tanda harga barang nak naik tuan-tuan. Dia akan hilang kejap-kejap-kejap. Nanti tuan-tuan titir -tit dia muncul balik. Harga barang akan naik tuan-tuan. Beras dah hilang sekejap tuan-tuan sekarang ni. Eh, beras dah hilang sekejap. Kita pun bising satu negara macam mana disebut oleh. Serenazir tuan-tuan. Kita seolah-olah rakyat macam meminta sedekah. Menunggu-nunggu jualan rahmah. Yang dibuat oleh mereka tuan-tuan. Kita berbaris panjang sampai bergaduh-gaduh. Di tempat situ di perak dibuat di batu korang tuan, tuan Bergaduh. Saya kesian tengok makcik-makcik. Bergaduh sebab nakkan berah tuan-tuan. buat kita ni macam pengemis. Meminta-minta dengan dengan mereka tuan, tuan Akhirnya mereka klaim inilah kerajaan rahmah. Inilah kerajaan yang baik. Kami fikir tentang rakyat tuan, -tuan. Ini perkara yang sangat pelik berlaku zaman kerajaan Madadon ini. Tuan-tuan Saya nak sebut di sini orang muda. Kalau dah mula sabit mak ayah dia. Kalau dah kait dengan ayah ibu dia di kampung. Dia tak boleh tahan lagi tuan-tuan. Dia tak boleh tahan dah. Dia tak boleh tahan. Kalau dengar mak dia sedih, mak dia rasa susah, mak ayah dia payah, mak ayah dia dah dah susah nak cari bekalan makanan, harga barang ni tuan-tuan, anak muda akan mula rasa marah dan bengang. Dia orang takkan boleh bertahan lagi dengan apa yang berlaku hari ni tuan-tuan. Kalau kamu nak buat pada kami, tak apa. Kami orang muda, kami boleh lawan, kami boleh survive, tapi jangan buat pada mak ayah kami. Jangan buat pada orang kampung kami. Hari ni kerajaan ni tak tak berhati perut. Mereka tak tengok orang kampung. Maka tak peduli orang kampung tuan-tuan hari ini. Dan hari ini tuan-tuan, eh, harga barang semakin dahsyat dan semakin meninggi dan saya harap tuan-tuan kena ingat perkara ini. Benda ni yang sangat-sangat jelas yang sedang berlaku pada kita hari ini tuan-tuan sekalian. -tuan. Di tempat saya di paling bertambun tuan-tuan. Saya ingat di kawasan saya paling bertambun adalah beras Sebab ni mungkin kawasan pada menteri. Saya pun turunlah ke semua pasar raya, semua kedai-kedai tuan-tuan. Turun ke bawah. Macam tempat tuan-tuan juga tuan-tuan. Tidak ada beras tempatan tuan-tuan. Yang ada hanya beras import. Yang harganya mahal-mahal. Saya jumpa semua penduduk. Tanya makcik-makcik, tanya abang kakak, mereka mengeluh, mereka tertekan dengan apa yang berlaku. Tuan-tuan, ini sedang berlaku pada kerajaan hari ini, tuan-tuan. Sebagai penutup, dalam ceramah pada malam ini, tuan-tuan, satu lagi saya nak sebut, tuan-tuan, berhati-hati dengan agenda ataupun dengan puak-puak LGBT yang semakin kuat di negara kita. Saya sangat tak apa hati dengan apa yang disebut oleh Perdana Menteri kita di New York baru ini. Dia boleh kata, di Malaysia kami memang, di Malaysia kurang lebih gitulah ya. Di Malaysia kita, rakyat Malaysia kita kita menolak LGBT. Tetapi kita jangan ganggu kelompok LGBT ni. Kurang lebih begitu, tuan-tuan. Jangan ganggu kelompok LGBT ni, tuan-tuan. Jangan ganggu kelompok LGBT. Tuan-tuan, LGBT ni kena kekang. LGBT ni, tuan-tuan, kita kena sekat mereka, tuan-tuan, bahaya. Eh, kelompok ni bahaya, tuan-tuan. Allah dah buktikan kepada kita zaman Nabi-Nabi terdahulu dihapuskan oleh Allah Ta'ala, tuan-tuan. Cara nak hapuskan, tuan Allah Ta'ala terbalikkan muka bumi ni. Bahaya kelompok ini. Dan seorang Perdana Menteri, seorang pemimpin dalam satu negara tersebut, eh kita jangan kacau LGBT ini tuan-tuan. Ini perkara yang sangat bahaya. Saya nak suruh di kita tuan-tuan, perkara ini sangat-sangat penting. Tolong tengok anak-anak kita, tengok anak cucu kita di negara kita ini. Jangan sampai mereka terpengaruh dengan kelompok ini. Dan insyaAllah tuan-tuan, komitmen kita juga di perkat, Perikatan Nasional kita akan menjaga eh, keamanan negara kita ini. Kita akan jaga kedamaian negara kita ini. Dan kita akan pastikan perkara-perkara sonsang, perkara yang, yang tidak baik dan tidak patut berlaku dan negara kita kerja dengan baik insya-Allah. Itu so, itulah, itulah it isu penting dalam ucapan semalam si ini dan doakan mudah Allah beri kemenangan kepada calon Perikatan Nasional kita pada hari Sabtu ini dan insya-Allah tuan-tuan banyakkan munajat kepada Allah, banyak ke Allah Taala, banyakkan ke berdoa kepada Allah Taala, banyakkan bangun malam di hujung-hujung minggu akhir ini tuan-tuan jangan jangan lepaskan zikir-zikir kepada Allah Taala, jangan lepaskan doa kepada mudah Ta Allah Taala dan insya-Allah tuan-tuan kita yakin saya dengan izin Allah kita akan menang di dunia pelanggan ini insya-Allah. Sekali itu wallahu a'lam. Assalamualaikum. Warahmatullahi wa rahmatullahi taala wa Takbir, takbir, takbir. Perikatan.